Pipi Alkitab ditubuhkan dalam kandang first program Sidaya Sumba Lilin Bidai 2025. Okay? Dan ya, second program Sidaya ianya Pra Christmas 2025 Hotel Peragawai kepada untuk dengan Kak Sidaya ianya 2026 kita lepas sebagai tanda simbolik yang berhormat kita, silakan yang berhormat kita untuk memukul gong sebanyak 7 kali sebagai simbolik untuk mengalungkan kedatangan yang berhormat.
Para kamu boleh ngomong semua kita bersama-sama dengan kita. Para hadirin yang berbahagia, terima kasih atas persembahan daripada anak muda kita. Bagi memberkati majlis pada malam ini, majlis mempersilakan satu kemujina dari pengaduja berucapan untuk memimpin bacaan doa pembukaan dan perkataan berkata. Dengan segala hormatnya dipersilakan.
Namun, suatu hari semasa berlakunya hujan lebat yang berterusan, terdapat beberapa kawasan yang mengalami banjir. Amun dan rakyat pun bergegas untuk memberikan bantuan dan semangat untuk membantu mangsa banjir itu. Lihat, Amun dan rakyatnya selalu sedia berganding bahu untuk mengumpulkan penduduk kampung. Benar itu, perbuatan mereka sangatlah terpuji. Setelah beberapa bulan, rekan Amun menyadari bahwa Amun sangat dekat dengan Tuhan. Hal ini menyebabkan rekan-rekan Amun ingin perkara itu berlanjut. Mereka pun memberitahu Amun, "Amun, kenapa kamu sangat akrab dengan Tuhan?" Jo, sahabat baik saya. Setelah rekan-rekannya mendengar jawaban Amun tersebut, mereka merancang untuk memfitnah Tuhan. Keesokan harinya, rakan-rakan Amun pun memberitahu bahwa mereka terima Jo memburukan Amun pada rakan-rakan Jo. Amun pun berasa marah dan kecewa. Emosinya pun terganggu. Dengan segera, Amun dan rakannya pergi untuk menemui Jo. Jo, kenapa kamu sanggup buat saya macam ini? Saya pikir kamu baik. Betul kata orang, kamu memang jahat. Kenapa Amun? Apa yang saya buat sampai kamu marah? Jangan mempersoalkan kesalahan kamu sendiri. Saya sudah tahu semuanya. Dengan rasa marah, Amun ingin menegur Jo. Namun dihalang oleh rakannya dan meninggalkan tempat itu. Jo dan rakannya pun tertanya-tanya apa yang sebenarnya sedang terjadi. Setelah beberapa hari kejadian itu, aku masih sakit hati dan aku memutuskan untuk mengadakan perlawanan dengan Jo untuk kepuasan hatinya. Jika Jo sedang melepak dengan rekannya, aku datang lalu mengajak Jo untuk berlawan. "Oh Jo, saya mau kamu berlawan dengan saya malam ini." Jo dengan melakukan membalas kamu. Baiklah, kalau itu yang kamu mau. Kamu berlalu pergi, akan Jo pun menenangkan Jo. Jangan selalu dipikirkan, dia akan dia. Tengoklah nanti, ada masa dia akan menyesal. Setelah perlawanan itu berlalu, Amun pun memenangi perlawanan itu dan rasa puas hati, dan mereka pun meraihkan kemenangan Amun. Semasa mereka sedang berkumpul, di belakang telepon Amun berbunyi. Sehabis sudah Amun menjawab panggilan itu, dia kelihatan gelisah. Amun pun memutuskan untuk meminta bantuan dari rakannya. "Dan semua, saya perlukan bantuan. Saya terlibat dalam perjudian, dan mereka menyuruh saya membayar hutang ini dengan segera," kata Amun. Semua rakannya melihat sama sendiri dan memberi alasan. "Amun, saya pun ada masalah saya sendiri," kata rakannya. "Ya betul, saya pun ada benda perlu dibayar," kata rakan yang lain. Yang lain pun pura-pura tidak tahu dan memberikan alasan untuk pulang. Dan biar mereka menyembunyikan diri dan mulai menjauhkan diri daripada Amun. Amun pun berasa kecewa dan terdiam, melihat diri yang tidak sepenting itu di mata rakannya. Akhirnya, dia mengetahui hal yang sebenarnya dan menceritakan kepada Amun. Suatu petang, ketika Jo balik kerja, dia melihat Amun berdiri di pastor dengan keadaan yang tidak lurus seperti tidak sombong.
dan memikirkan cara untuk menyelesaikan hutang-hutang. Lalu Joe bergegas ke arah Amun dan bertanya kepada Amun, apa yang sudah terjadi sampai kamu nekat berbuat begini? Lalu Amun pun menceritakan perkara sebenar kepada Joe, dan Joe pun menuangkan bahwa kata-katanya hanya ingin merusakkan persahabatan kita berdua. Sudahlah Joe, sudahlah, saya akan mencoba membantu kamu, kata Joe. Kenapa? Bukankah saya sudah tidak kejam terhadap kamu, kata Amun. Lupakan saja. Saya sentiasa ada untuk membantu kamu, kata Joe. Amun pun terharu dan memeluk Joe dan meminta maaf kepada Joe. Maafkan saya Joe, sudah silap dan menyesal saya kerana tidak mempercayai kata-kata orang kampung, kata Amun. Usahlah dikenal, saya sudah lama maafkan kamu Amun, kata Joe. Ketika itu juga datanglah Amun untuk meminta bayaran hutang dengan segera. Cukup, kita rasa tidak dapat menyelesaikan masalah. Biar aku yang membayar hutang-hutangnya. Baiklah, kalau esok perkara ini belum selesai, nahas kamu semua. Dengan ketidakpuasan hati, sekumpulan Amun itu pun beredar. Pada saat itulah Amun terkejut dan terharu sehingga menangis teresa-esa melihat kebaikan Joe. Amun dan Joe bersahabat lagi seperti dulu lagi. Malah semakin erat dan lebih mempercayai satu sama lain. Pandangan penduduk kampung terhadap Joe pun memulai dan mereka tidak lagi bersangka buruk terhadap Joe lalu meminta maaf kepada Joe. Pelajaran dari kisah drama tadi ialah luka ini pernah ada, tapi kasih dan kerendahan hati boleh membuka jalan untuk kembali. Seperti ayat Efesus bagi 4 ayat 32, hendaklah kamu baik hati seorang terhadap yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni. Kami, anak muda dari Persatuan PPL2, agar kuat komuniti Kedo. 1, 2, 3. Ya, ya, ya.
saya ingin mengucapkan selamat petang, selamat datang kepada semua para hadirin, baik yang dari dekat ataupun jauh. Terima kasih kerana meluangkan masa untuk datang ke Majlis Mini Bidai Persatuan Penduduk Lorong 7 PPLQ pada malam ini. Okey, beri tepukan untuk anda semua. Terima kasih. Terima kasih kepada sambutan khas, iaitu beberapa tetamu berhormat saya dari Kampung Lusut Daya 5, iaitu Tuan Ronald dan isteri serta JK Kampung Lusut Daya 5 mewakili Ketua Kampung. Tiada sedikit ya, kita dapat datang. Thank you kerana datang. Kepada semua yang hadir yang lain, kepada Puan Kirana Douglas dari KLT Senadia 2 dan semua hadirin yang saya hormati sekalian. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan ini dan terima kasih kepada Yang Berhormat Tuan Chin Chuman kerana beliau sudi mendatangkan diri walaupun sibuk dengan pelbagai urusan, tapi beliau menyempatkan diri untuk sama-sama kita meraihkan majlis Mini Bidai kita pada hari ini ya. Terima kasih Baby. Persatuan Penduduk Lorong 7 Complex telah ditubuhkan sejak 2 tahun yang lalu dan kini mempunyai lebih kurang 200 orang ahli berdaftar. Walaupun persatuan ini masih muda, kami mula bergerak aktif sejak setahun yang lalu. Hasil sokongan padu daripada para penduduk serta dorongan dan galakkan keterusan daripada Yang Berhormat Tuan YB Chin Chuman. Bagi pihak persatuan, saya ingin merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada Tuan YB Chin atas segala sokongan, perhatian dan bantuan yang telah diberikan kepada komuniti kami selama ini. Antara bantuan yang pernah kami terima seperti bantuan awal persebelahan, seperti bantuan banjir, seperti bantuan baru-baru ini dekat KB ada masalah bantuan air bersih. Jadi WB telah meluluskan bantuan itu untuk memudahkan penduduk di sana untuk mendapatkan air yang bersih. Terima kasih WB sekali lagi. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada semua ahli jawatan kuasa dan penduduk yang sentiasa memberikan kerjasama dalam menjalankan setiap aktiviti yang dianjurkan. Semangat perpaduan dan kegembiraan era inilah yang menjadi kekuatan utama persatuan kita. Selain daripada itu, saya mendorong semua anak muda persatuan kami untuk terlibat dalam pelbagai aktiviti yang memberikan mereka manfaat di masa yang akan datang, kerana mereka adalah pelapis kita, generasi kita yang akan meneruskan apa-apa yang kita buatlah untuk masa yang datang kan? Jadi kita memberi sokonganlah kepada mereka membuat apa-apa perubahan seperti yang anda lihat pada hari ini. Akhir kata, semoga hubungan baik yang terjalin ini akan terus diteguhkan demi kesejahteraan, keharmonian dan kemajuan komuniti Lorong 7 Complex. Sekian, terima kasih. Persatuan PPLQ. Mereka dekat belakang kami. Okay, thank you. Terima kasih kepada terima kasih kepada Menteri Majlis yang kasihi sahabat sekali seperti selaku pengerusi PPLQ dan juga dari tim, dari Haji Mulia dan juga semua barisan AJK dan PPLQ. Selain juga semua hadirin dan dikasih sekalian. Salam sejahtera, salam Malaysia. Terima kasih kepada PPLQ atas inisiatif untuk mengajukan dalam majlis Mini Bidai bersama dengan komuniti. Saya lihat komuniti di sini ada dari Permai,
ada dari KD juga, dan mereka tempat. Dan memang hasrat saya untuk meraihkan bersama hari yang penting, perayaan penting sepanjang bulan Jun ini bersama-sama dengan komuniti. Lalu saya telah minta, kita telah anjurkan lebih kurang 10 kali program Pragawai dan Nilai dari hujung Mei sampailah ini yang terakhir lah rasa. So ini tujuan kita adalah untuk kita dapat berkumpul ramai-ramai dengan komuniti dan saling kita berjumpa. Sebab bukan mudah lah kita ada masa untuk berjumpa. Sebab masa saya memang sangat tekan, paksa pergi sana sini, 1 minggu kena jaga sebelum ni. Sekarang satu negara pun kena saya jaga dalam bidang pelancongan seni dan budaya. So inilah saya harap perempuan dapat memahami cabaran saya untuk meluangkan lebih banyak masa. Yang mana saya memang berharap ada untuk bersama dengan anda semua. Maka saya ingin anjurkan program seperti ini supaya sekurang-kurangnya kita dapat menggunakan program seperti ini untuk kita saling berjumpa, bersalam dan bertegur. Sebab kita ni bukan jenis nak pilihan raya baru nak turun. Kita memang bersama dengan komuniti sepanjang masa. Dahulu, kini dan selamanya. Dan saya amat rasa gembira lihat harus juga lihat anak muda kita di sini yang mempunyai bakat yang begitu hebat sekali. Dari karya, sampai nyanyi, sampai mengajar, sampailah drama, ada saping, memang berbagai bakat yang ada dalam kalangan anak muda kita. Dan memang ini sesuatu kehebatan yang kita ada di sini, yang mana saya rasa apa yang kita kurang sikit adalah keyakinan dan platform untuk mereka menunjukkan bakat-bakat ini. Maka terima kasih usaha BBQ untuk kita wujudkan platform ini untuk kita tampilkan begitu hebatnya bakat anak muda kita. Kalau kita tak sediakan platform ini, maka kita mungkin tak tahu rupa-rupanya jiran rumah kita adalah yang anak yang begitu hebat sekali main sampai ada yang hebat sekali buat drama. Dan yang saya paling taruh sekali lihat apabila kita masukkan juga nilai-nilai dari segi agama ke program kita ni dan drama kita untuk mengajar masyarakat khususnya anak muda tentang nilai-nilai keagamaan ini. Dan saya percaya nilai-nilai keagamaan ini dia merentas kepada semua agama. Setiap agama memang ada nilai-nilai yang ingin disampaikan kepada semua pemeluknya, yang saya rasa dan saya percaya sepatutnya kita semua kena menghadap dan lebih mengenali tentang agama kita dan apa nilai pengajaran yang sedang ingin disampaikan kepada kita. So kalau kita ni manusia ni, laki-laki contohnya, kalau kita sayangkan seorang perempuan lah, girlfriend dah, isteri dah, tapi seorang dah, okay, maka kita akan berusaha untuk mengenali dengan lebih mendalam, kan? Semua laki-laki ni mesti yang sudah kahwin mesti melalui waktu ini kan, kita cuba berusaha untuk mengenali gadis yang kita cintai tersebut. Tapi untuk kita semua pun sama juga kalau tentang agama kita, kalau kita sayangkan agama kita, dia bukan sekadar kita nak menunjukkan kita ini hebat, kita ini banyak ilmu, kita ini sangat seorang yang sangat beriman, tunjuk kepada orang saja.
Tapi yang paling penting sekali, kita kena lebih mengenali ajaran, nilai, dan yang paling penting sekali, praktiskan dalam kehidupan harian kita. Dan ini bagi saya yang paling penting sekali. Sebab saya baru lihat balik asal-usul keluarga saya sebelum ini. Kebetulan ada influencer, ada media dekat sendiri, tempoh hari. Dan mereka pun nak tanya asal-usul saya, keluarga saya. Dan bila saya kaji-kaji balik, baru tahu memang keluarga saya sebelum ini memang daripada orang yang susah. Nenek saya mula memang dapat saya dari China lah, datang ke sini. Nenek saya lepas tu beliau meninggal awal, tinggalkan seorang isteri dengan 5 orang anak. Dan beliau memang, nenek saya memang jual sayur hari-hari. Jadi jual sayur untuk besarkan keluarga. So memang ini asal usul keluarga saya. Saya tidak ada apa kabel politik besar ataupun keluarga hebat. Memang saya sama seperti anda semua, datang berasal daripada keluarga yang biasa. Tetapi saya dalam sejak tahun 2022 sampai sekarang, memang kalau cakap pun orang tak percaya. Kita ni naik begitu laju sekali. Baru 30 lebih umur bertanding menang di Alifah. Seterusnya umur 34 terus naik lagi dalam reshuffle tadi di Perdana Menteri. Tetapi saya memang tahu bahawa ini bukan sebab hebat saya. Memang bukan. Saya tahu semua ini adalah disebabkan oleh takdir ataupun untuk saya, kalau in Christian we say it's an arrangement for the God untuk gunakan saya berkhidmat kepada masyarakat. Dan saya tahu kalau bukannya arrangement ini, memang saya tidak akan berdiri sebagai seorang Perdana Menteri. Dan saya tahu jawatan ini dia bukan selama-lamanya. Ada kalanya kita naik cepat, ada kalanya kita turun cepat. Sekali pilihan raya, dan dia memang susah untuk kita pilih. Ada kala kita rasa kita sudah berikan usaha 100%, dan kita sudah buat yang sebanyak yang boleh, tapi keputusannya tak semestinya kita boleh kawal. Nah, ada kalanya kita akan kalah dalam pilihan raya. Ini hakikat yang kita perlu menerima. So apa yang saya harap adalah dalam masa yang senang, dalam masa yang susah, PBLQ kita akan sentiasa bersama untuk kita berkhidmat kepada masyarakat, kepada komuniti kita. Bagi saya ini yang paling penting sekali. Kita lihat ada di sini kakak-kakak yang telah bersama kita sekian lama. Maka kira kita sedang ke susah, kita bersama-sama. Dan saya berharap anda akan terus menyokong komuniti ini, kerana kita tahu kita ini semua dari hati yang ikhlas. Kita bukan untuk semata-mata inginkan apa-apa pelangan, tetapi memang ikhlas hati kita untuk berkhidmat untuk komuniti kita, untuk masyarakat kita. Kerana saya bilang bahawa jawatan ini Tuhan yang berikan, amanah ini dan yang berikan, saya mesti menjalankan tanggungjawab ini mengikut kehendak Tuhan dan juga untuk kepentingan rakyat. Dan saya berharap anda semua akan terus menyokong kepada kami, pada masyarakat untuk terus kita berkhidmat untuk masyarakat dan diri kita yang kasih ini. Sekali terima kasih kepada semua sahabat-sahabat yang bersama kita pada malam ini. Dan saya berharap kita akan terus berjumpa lagi pada masa akan datang. Dan pasti kita akan buatkan lagi program bersifat komuniti. Kalau kita dah dekat bantu komuniti, kita akan terus lagi perlihatkan program-program. Khususnya saya lihat sekarang Permai tak semestinya lorong 7. Kita ada banyak kawan-kawan di seluruh lorong Permai. Kita panggil Permai Jaya Pagar Peksa semua. Tak semestinya lorong 7. Banyak lagi
kawan-kawan di sekeliling. Dan kita akan turun ke sana, kita lebih keras lagi untuk hancurkan lebih banyak program yang bersifat komuniti untuk kebaikan masyarakat kita. Dan pada ini sekali, kalau kita adalah persatuan, memang kita akan sama-sama menjaga kebajikan ahli sesama sendiri. Setelah kita dah tahu apa-apa sampai orang susah, PU ke, orang emas yang tidak orang jaga ke, orang yang sakit ke, dan sebagainya, bolehlah berjumpa dengan persatuan dan beliau akan kumpulkan siapa yang memerlukan bantuan dan bincang saya dan kita lihat bagaimana kita dapat membantu mereka. Dan ini bagi saya semangat kegiatan yang perlu ada. Okay. Sekali lagi kita terima kasih kepada semua data kuasa daripada PPW dan juga komuniti yang menjalankan program malam ini. Semoga anda semua akan terus menikmati jamuan dan program yang seterusnya. Sekian, terima kasih. Terima kasih kita menjemput untuk personality untuk memberikan curahan hati sebagai kenang-kenangan kepada yang hormat kita. Mempersilakan. Oke, cukup segera sekali yang pertama kita menggunakan baju tradisi baju burung kita panggil baju burung kita ini. Seterusnya, penghubung masa lagi kita persilakan berdiskusi dengan acara pantun air asah yang akan disampaikan oleh saudara Brazility. Dipersilakan untuk menyanyi yang berhormat Tuan Sekretari atas kertas. Saya bakal membantu kebutuhan sah, itu sumber tanah dulu yang dulu dan buat. Itu tanah tumbuh di baik hari tinggi suhu sungai. Ditanam dalam peran tanah lantai. Berak padi lalu jadi rekati untuk keseharian. Lalu dibaik pulai pertentang rumah bajai. Dijubi dalam berhenti atas tikai pergi untuk bermain. Lalu dipusin tinggi dua bintai. Pedak beras cukup pemadas nekap bermain. Digagak darah lentak menabika ayah pulai. Lalu dipangguk darah gawak menapuyuk tiga bintai. Lalu dipandi mempelai gelanggang berbungai. Maka kemalam tu itu dikumbai kalian sebelah pulai. Berikan doaya nabi awal. Air pengayu kuantu buntu sepandai. Lalu itu dipuji kita lelaki dikenduk sidak hidup dipegaga sidak ke dalam. Lalu dibilang sidak berhujan. Nanti coba lebat gajah berdatin dua. Benar letak untuk menua. Menua di bukit tanduk melabang gajah. Tak kreatuk tak berkenyak leban. Hari ini berganti dunia tak sebekat. Kan kerja saya sidak kuahnya berasa umur sidak pandai muat menua. Teguh sidak kehidup tak berasa sidak ke nabu ubung benang jala. Dituang sidak ujang dikelinduk kepala tu kita rumput dipun baik berkalang. Dirasa sidak darah, nak berasai sidak yang boleh suruh tim kerja mata. Tang tim dilajak sidak kebiak, nak berasai sidak dijengkang hindun diledak papan pelancar. Labang air tu pengasuh pitai kayu buru gerai nyamai guang menua. Alat pitai angkat ke gelas, saya pakai kemalat tu. Oke, semua-semua kita akan angkat ke gelas kita, ke usungnya kita penuh ke gelas kita, dan kita angkat ke gelas air yang saya dekat malam itu. Tutung kita bakal bukit lambung menua, tinggi kita bakal langit bukan raja, terang bakal padang bulan purnama. Aku bersampi kita boleh jaraki. Berlimpah yang ke bumi boleh padi. Anak sekolah yang tua kedatai tikas digeri. Bayu pada bang
bersama pengerusi Persatuan Konsulariti Deli dan semua tetamu kehormatan untuk bersama memulihkan bagi acara simbolik kita pada malam ini. Gili Pidai merupakan satu tradisi masyarakat Iban yang melambangkan berakhirnya sesuatu perayaan atau majlis dengan penuh kesyukuran, perpaduan dan kenangan manis yang telah dikongsi bersama-sama. Oke, dengan itu sudah persediaan kita pada malam ini. Kita memberikan tepuk tangan semua, tepuk tangan kita semua, karena kita menghormat kita. Terima kasih yang berhormat. Diminta lebih mengambil apa bersama dengan tetamu-tetamu. Seterusnya kita menuntut Biro Wanita BPLQ untuk mempersembahkan poco-poco. Dipersilakan yang diwakili oleh Madam Pamela Stella.
Terima kasih atas kesemangat daripada Biro Mitra PPLQ sebentar tadi. Jadi kalau yang hormat kita. Oke, diumumkan wajib kita ingin bersurai. Semua hadirin cukup berdiri untuk menghormati yang berbahagia kita. Hadirin oleh kuasa ini. Terima kasih yang hormat, terima kasih meluangkan masa Anda untuk bersama-sama kami pada malam ini. Terima kasih yang hormat Tuan Wali Cuma kita. Adu sigat nuwana bujang, buah tegapnya baka badang, hidung mancung baka saludang, pecah lagi liat nyau rigang-rigang. Tucung nuan bujang, ngasuh hati luluh tegapang, asal kediri nyau baka kumang, lebung nuan ngepai ari Pucung manis man bujang. Adu sigat nuwana bujang, buah tegap nyau baka badang, hidung mancung baka